Al-Quran yang mulia bukan sahaja dihormati kerana panduan rohaninya yang mendalam, tetapi juga kerana keindahan bahasanya yang tiada tandingan. Namun di sebalik ayat-ayat yang indah ini, tersembunyi satu lagi dimensi yang jarang diterokai, yaitu bahasa angka yang tersembunyi dalam setiap helaian. Di sebalik perkataan dan ayatnya terdapat struktur angka yang luar biasa, seolah-olah setiap huruf dan nombor telah dipilih dengan teliti untuk membentuk satu sistem yang sangat teratur. Para ulama dan cendekiawan Islam sepanjang sejarah telah meneliti corak dalam kekerapan perkataan, huruf, dan angka dalam Al-Quran. Mereka melihat corak ini sebagai tanda kebesaran dan keajaiban daripada Tuhan, yang membuktikan bahawa kitab ini bukan hasil ciptaan manusia semata-mata. Susunan matematik yang tersembunyi ini dipercayai bukan sahaja melindungi keaslian teks Al-Quran, tetapi juga menjadi bukti kepada asal-usul ketuhanannya yang unik dan tidak dapat ditandingi. Setiap huruf, ayat dan surah kelihatan diletakkan dengan penuh ketelitian, membentuk satu sistem yang sangat kompleks, satu sistem yang di luar kemampuan manusia untuk meniru atau mencipta semula. Meneroka corak ini, yang dikenali sebagai numerologi Al-Quran, bukanlah untuk menggantikan panduan rohaninya. Sebaliknya, ia memperdalam penghargaan kita terhadap kesempurnaan dan keajaiban kitab suci ini, serta menambah dimensi baharu dalam pemahaman kita. Dalam era moden yang sangat menghargai logik, sains dan matematik, corak angka ini menawarkan satu tanda unik yang boleh menarik minat minda-minda kritikal dan analitikal hari ini. Bahasa angka Al-Quran menjemput kita untuk melihat lebih dalam, untuk mengagumi kebijaksanaan dan kehalusan yang terjalin dalam setiap ayat, setiap huruf, dan setiap susunan. Apabila kita memulakan perjalanan meneliti keajaiban ini, marilah kita mendekati dengan hati yang rendah diri, berusaha untuk memerhati dan memahami, bukan memaksa corak ajaib yang telah Allah tetapkan dalam kitabnya. Ayat penting dalam kajian struktur angka Al-Quran ialah Surah Al-Hijr, ayat 87. Ia menyatakan, "Dan sesungguhnya kami telah mengurniakan kepadamu 7 ayat yang diulang-ulang bacaannya, dan Al-Quran yang agung." Angka 7 di sini bukan rawak, ia adalah petunjuk, secara langsung menghubung ke angka dengan asas Al-Quran. Kebanyakan ulama bersetuju ini merujuk kepada 7 ayat surah Al-Fatihah, yang dibaca dalam setiap solat. Ayat ini meletakkan angka 7 sebagai hadiah istimewa, menjemput orang yang beriman untuk mencari corak yang lebih mendalam. Ia mengesahkan kajian angka dalam Al-Quran, menunjukkannya adalah sebahagian daripada kod ilahi. Surah 1587 adalah gerbang, menggalakkan kita untuk melihat di sebalik permukaan, dan menyaksikan keajaiban tersembunyi. Angka 7 muncul di seluruh Al-Quran dan tradisi Islam, melambangkan kesempurnaan. 7 langit, 7 bumi, 7 pusingan tawaf, dan 7 pusingan antara Safa dan Marwah, semuanya mengukuhkan kepentingannya. Dalam kisah seperti mimpi Yusuf, 7 mewakili kitaran kemakmuran dan kesukaran. Ahli mistik melihat 7 sebagai perjalanan jiwa menuju Tuhan dan lapisan makna dalam Al-Quran. Apabila surah 1587 menonjolkan 7, ia menghubungkan kepada simbolisme rohani yang kaya ini. 7 ayat Al-Fatihah dilihat sebagai doa yang sempurna dan lengkap. Angka 7 menandakan susunan ilahi dan kelengkapan dalam ritual dan wahyu. Satu lagi angka, 19, muncul sebagai asas struktur matematik Al-Quran. Surah Al-Mudaththir, ayat 30 dan 31, menyebut 19 penjaga neraka, menyebutnya sebagai ujian dan sumber kepastian. Ini bukan sekadar kiraan, ia adalah cabaran, membayangkan kod yang lebih mendalam. Analisis moden mendedahkan bahawa 19 adalah pembahagi sepunya dalam struktur Al-Quran. Sebagai contoh, 112 surah Al-Quran sama dengan 19 kali 6. Corak ini terlalu konsisten untuk menjadi kebetulan, menawarkan keajaiban moden untuk zaman sains. Misteri 19 mengubah ayat misteri menjadi tiang teori matematik Al-Quran. Sinopsis kerangka teoretik ini bertujuan untuk menganalisis pola angka dalam Al-Quran, khususnya dengan fokus pada surah-surah 19, ayat 87. Melalui analisis ini, kita berharap dapat mengungkap ketertiban dan kesempurnaan ilahi yang tercermin dalam struktur dan kandungan Al-Quran. Pola angka dan hubungan matematisnya dianggap sebagai manifestasi ketertiban dan kesempurnaan ilahi yang sengaja
bukan kebetulan. Kerangka ini juga mengeksplorasi hubungan angka-angka ini dengan konsep kesempurnaan dalam tradisi Islam, serta dengan 99 nama indah Allah, Asmaul Husna. Semoga kerangka ini dapat membantu para pembaca untuk lebih memahami dan menghargai keagungan Al-Quran sebagai sumber hikmah dan petunjuk bagi umat manusia. Prolog Al-Quran, sebagai kitab suci yang dianggap sebagai wahyu Allah, telah menjadi sumber hikmah dan petunjuk bagi umat Islam selama berabad-abad. Selain maknanya literal, Al-Quran juga dianggap mengandung lapisan makna yang lebih dalam, yang sering diungkap melalui pola angka yang rumit. Kerangka teoretik ini bertujuan untuk menganalisis dan menjelaskan keberadaan pola angka dalam Al-Quran, dengan fokus khusus pada surah 19, ayat 87. Melalui kajian ini, kita berharap dapat mengungkap ketertiban dan kesempurnaan ilahi yang tercermin dalam struktur dan kandungan Al-Quran. Bab 0, pengantar premis dan tujuan utama Al-Quran diakui sebagai sumber hikmah yang mendalam dan mengandungi lapisan makna tersembunyi yang sering diungkap melalui pola angka yang rumit. Kerangka ini menggunakan surah 19, ayat 87, sebagai kajian case untuk menunjukkan prinsip umum ini. Tujuan utama adalah menganalisis pola-pola ini dan hubungan matematiknya untuk menunjukkan ketertiban dan kesempurnaan ilahi. Latar belakang, surah 15, ayat 87, surah 19, dikenali sebagai Al-Hijr, mengandungi ayat 87, yang menyatakan, Al-Quran 19:37, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ, diterjemahkan sebagai, dan sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu 7 daripada yang sering diulang-ulang ayat dan Al-Quran yang agung. Ayat ini adalah penting dalam teori, kerana ia secara langsung menyebut angka 7 dalam konteks ayat yang sering diulang-ulang, Matani, dan Al-Quran yang agung, Quran Al-Adhim, membina hubungan asas antara angka dan struktur Al-Quran. Hadis dan dalil. Untuk memperkuat analisis ini, kita dapat merujuk kepada beberapa hadis yang membahas kepentingan angka dalam konteks Al-Quran. Misalnya, ada hadis yang menyebutkan keutamaan beberapa angka tertentu dalam Al-Quran, yang dapat mendukung teori bahwa angka-angka ini bukanlah kebetulan, melainkan memiliki makna yang lebih dalam. Analisis teoretik, pola angka dan hubungan pola angka langsung dari ayat, nombor surah dan ayat. Ayat ini terletak pada surah 15, ayat 87. Bilangan kata, ayat ini mengandungi 7 kata, menguatkan kepentingan angka yang disebut dalam ayat tersebut. Analisis nombor halaman, dalam satu edisi Al-Quran tertentu, surah 15, ayat 87 muncul di halaman 262 hingga 267. Hasil tambah nombor halaman 1587, 262, 263, plus 266, plus 266, plus 267, plus 977. Hasil tambah ini dipresentasikan sebagai pola angka yang penting. Hubungan dan operasi matematik, penggabungan. Menggabungkan nombor surah 15, nomor ayat 87, dan kedudukan perkataan yang diperoleh 6 menghasilkan 15.876. Faktor yang digabungkan ini boleh dianalisis lebih lanjut. 15.876 sama dengan 126 kali 126, dan 126 sama dengan 9 kali 14. Polanya berulang. Teori ini juga menyoroti pola berulang yang melibatkan angka 9, seperti 9 kali 9 sama dengan 81, dan urutan ini ditunjukkan berulang kali. Hubungan dengan Asma al-Husna. Analisis ini diperluas untuk menghubungkan pola angka dengan 99 nama indah Allah. Contohnya termasuk 99 sama dengan 9 kali 11 dan 99 kali 99 sama dengan 9.801, mencadangkan harmoni angka yang meluas. Perhitungan matani. Perhitungan lanjut menghubungkan angka 7 dengan nomor besar. Contohnya, 7 kali 142,857 sama dengan 9.000, 9.009, dan 7 kali 5.000, 873 sama dengan 7.000, 7.000, 7.007. Tambahan pola angka dan hubungan matematik. Pola angka 7 dan 19. 7 sama dengan 1587. Ini adalah hasil dari penggabungan angka dalam surah 15 ayat 87. 19 sama dengan 7430. Ini adalah hasil dari 19 ditambah 38 ditambah 57 sama dengan 114.
7 ditambah 19 sama dengan 26. Ini adalah hasil tambah dari angka 7 dan 19. 2 kali 13 sama dengan 26. Ini adalah hasil dari perkalian angka 2 dan 13. 7 kali 13 kali 19 sama dengan 1729. Ini adalah hasil dari perkalian angka 7, 13, dan 19. Pola angka tambahan, 7 ditambah 15 sama dengan 22. Ini adalah hasil tambah dari angka 7 dan 15. 22 kali 13 sama dengan 266. Ini adalah hasil dari perkalian angka 22 dan 13. 7 kali 15 sama dengan 150. Ini adalah hasil dari perkalian angka 7 dan 15. 19 kali 15 sama dengan 285. Ini adalah hasil dari perk copy share alien angka 19 dan 15. 7 kali 19 sama dengan 133. Ini adalah hasil dari perkalian angka 7 dan 19. Kepentingan teoretik, simbol kesempurnaan dan ketertiban ilahi. Angka 7 dikaitkan dengan kesempurnaan, dan ketertiban ilahi dalam tradisi Islam. Ini dicontohkan oleh konsep seperti 7 langit, 7 bumi, dan 7 hari penciptaan. Teori ini mengandaikan bahwa struktur dan kandungan Al-Quran mencerminkan kepentingan simbolik ini. Matayat yang sering diulang, Sabaan, 7 ayat 87, merujuk kepada 7 ayat yang sering diulang-ulang. Ayat-ayat ini dianggap sebagai beberapa yang pertama kali diwahyukan kepada Nabi Muhammad dan mempunyai kepentingan spiritual yang besar. Pola angka yang ditemui mengelilingi ayat ini dianggap menekankan bobot spiritual ini. Quran Al-Adim, ungkapan Al-Quran Al-Azim, dalam ayat ini menekankan keseluruhan keagungan dan kepentingan Al-Quran. Pola angka ini diperluas untuk menguatkan idea ini, mencadangkan bahwa hikmah dan petunjuk Al-Quran tidak hanya jelas dalam maknanya literal, tetapi juga dalam struktur dan desain angka yang rumit. Secara ringkas, kerangka teoretik ini menggeneralisasi bahwa kehadiran dan analisis pola angka yang rumit dalam Al-Quran diilustrasikan oleh surah 15, ayat 87, bukanlah kebetulan, tetapi adalah manifestasi ketertiban dan kesempurnaan ilahi yang sengaja. Pola-pola ini menawarkan pengertian yang lebih mendalam mengenai hikmah, struktur, dan kepentingan Al-Quran, mendorong penghargaan yang lebih besar terhadap petunjuk ilahi. Mereka memberikan lensa unik untuk menerokai hikmah yang mendalam dan makna tersembunyi yang terkandung dalam teks suci. Semoga kerangka teoretik ini memberikan wawasan yang lebih mendalam tentang Al-Quran dan mendorong lebih banyak penelitian dan diskusi tentang ketertiban dan kesempurnaan ilahi yang tercermin dalam teks suci ini. Angka 7 dan 19, walaupun berbeza, saling berkaitan dalam Al-Quran. Kedua-dua angka ini muncul berulang kali, membentuk satu corak yang menarik perhatian para pengkaji dan pembaca. Surah 1587 menyebut tentang 7 ayat yang agung, manakala Basmalah, frase pembuka yang mengawali hampir setiap surah, mengandungi 19 huruf Arab yang tersusun rapi. Al-Fatihah, surah yang terdiri daripada 7 ayat dan sering diulang dalam solat, bermula dengan Basmalah yang terdiri daripada 19 huruf ini. Setiap kali kita membaca Al-Fatihah, kita sebenarnya mengulangi hubungan antara dua angka ini. Jumlah surah dalam Al-Quran adalah 114, yang juga merupakan gandaan 19. Ini menghubungkan struktur keseluruhan kitab suci ini dengan angka 19, menambah satu lagi lapisan makna kepada susunannya. 19 huruf dalam Basmalah memperkenalkan 7 ayat Al-Fatihah, menjalin kedua-dua angka ini ke dalam asas teks itu sendiri. Hubungan ini bukan sekadar kebetulan, tetapi satu susunan yang penuh makna. Hubungan yang elegan ini menunjukkan reka bentuk ilahi yang disengajakan, di mana setiap angka dan huruf mempunyai tempat dan tujuan tersendiri dalam wahyu. Interaksi antara 7 dan 19 bukan rawa, ia adalah tanda keharmonian matematik Al-Quran, memperlihatkan keindahan dan ketelitian struktur kitab ini. Angka-angka ini membentuk jambatan antara ritual, bahasa, dan struktur, menghubungkan aspek rohani dan intelektual dalam pengalaman membaca Al-Quran. Pembukaan Al-Quran itu sendiri adalah bukti susunan tersembunyi ini, di mana setiap permulaan membawa makna yang mendalam dan tersirat.
Corak sedemikian menjemput kita untuk merenungkan kedalaman dan ketepatan wahyu, serta mengagumi kebijaksanaan yang tersembunyi di sebalik setiap ayat dan angka dalam Al-Quran. Basmalah, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, adalah frasa yang paling banyak diulang dalam Islam, dan ia dibina di atas 19 huruf Arab. Setiap perkataan dalam basmalah muncul dalam Al-Quran beberapa kali, yang merupakan gandaan 19. Sebagai contoh, Allah muncul 258 kali, Al-Rahman 57 kali, dan Al-Rahim 12 kali, semuanya gandaan 19. Ketepatan statistik ini hampir mustahil secara kebetulan menunjukkan reka bentuk yang disengajakan. Basmalah bertindak sebagai meterai matematik, melindungi integriti teks. Sebarang perubahan akan mengganggu keseimbangan ini, menjadikan gangguan segera dapat dikesan. Basmalah bukan sekadar pembukaan rohani, ia adalah kunci matematik, dengan 19 sebagai kuncinya. Setiap bacaan adalah doa susunan ilahi yang tersembunyi ini. Pengaruh angka 19 meluas di seluruh Al-Quran dengan cara yang luar biasa dan menakjubkan. Ia bukan sekadar angka biasa, tetapi menjadi sebahagian daripada struktur dan susunan kitab suci ini, membentuk corak matematik yang mendalam dan konsisten. Wahyu pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, 5 ayat surah Al-Alaq, mengandungi tepat 19 perkataan, dan menariknya, surah itu sendiri terdiri daripada 19 ayat. Ini adalah permulaan kepada corak 19 yang tersembunyi di seluruh Al-Quran. Surah Al-Alaq juga merupakan bab ke-19 dari akhir Al-Quran, menambah lagi keunikan dan kesinambungan angka ini dalam susunan surah-surah. Huruf-huruf awal Al-Quran atau mukta'at yang muncul di permulaan 29 surah turut mendedahkan corak matematik berasaskan 19. Setiap huruf dan susunannya seolah-olah dirancang dengan teliti untuk mengekalkan keseimbangan numerik ini. Sebagai contoh, surah Kaf mengandungi 57 huruf Kaf yang merupakan gandaan 19, dan surah Asy-Syura juga menunjukkan corak yang sama. Ini bukan kebetulan, tetapi sebahagian daripada sistem yang lebih besar. Jumlah huruf Kaf dalam kedua-dua surah ini adalah 112, yaitu bilangan keseluruhan bab dalam Al-Quran, dan juga merupakan gandaan 19 yang lain. Ini menunjukkan hubungan matematik yang saling berkait antara surah dan huruf. Malah perkataan Majid, mulia, yang digunakan untuk menggambarkan Al-Quran, mempunyai nilai angka 57. Sekali lagi selari dengan corak 19 yang konsisten. Corak yang saling berkaitan ini mencipta sistem pengesahan diri yang unik, dari huruf hingga ke bab, seolah-olah setiap bahagian Al-Quran saling menguatkan antara satu sama lain melalui angka 19. Angka 19 terjalin dalam struktur Al-Quran itu sendiri, membentuk satu rangkaian matematik yang tidak mudah dikesan tanpa kajian mendalam. Kerumitan dan kehalusan seperti ini menentang kebetulan, mengukuhkan lagi dakwaan Al-Quran tentang pengarang ilahi, dan mengajak kita untuk terus merenung keajaiban matematik yang tersembunyi di dalamnya. Al-Quran mencabar manusia untuk menghasilkan bab seperti itu, bukan sahaja dalam kefasihan, tetapi dalam struktur matematik. Kod rumit berdasar 19 adalah di luar kemampuan manusia, walaupun dengan teknologi moden. Susunan tersembunyi ini mencerminkan kemahatauan Tuhan, menghubungkan seluruh teks dengan cara yang tidak dapat dirancang oleh manusia. Corak ini merangkumi seluruh kitab, menghubungkan permulaan hingga akhir. Ketepatan sedemikian hanya boleh datang dari makhluk yang tidak terikat oleh masa. Struktur matematik adalah bukti senyap asal-usul ilahi Al-Quran. Bagi orang yang beriman, corak ini menginspirasi kekaguman dan memperdalam iman. Al-Quran kekal sebagai mukjizat yang hidup, keajaibannya terus terungkap. Corak angka 7 dan 19 membuka jendela kepada sifat mukjizat Al-Quran. 7 ayat Al-Fatihah, yang diperkenalkan oleh basmalah 19 huruf, mendedahkan keharmonian yang melampaui kebetulan. Angka 19 menyokong struktur Al-Quran, dari bilangan surah hingga kekerapan perkataan. Meterai matematik ini adalah tanda pengarang ilahi dan pemeliharaan yang sempurna. Namun, tujuan utama Al-Quran tetap panduan dan penyembuhan rohani. Corak ini adalah lapisan sekunder, bertujuan untuk menginspirasi kekaguman dan menguatkan iman. Ia menjemput kita untuk terlibat dengan Al-Quran secara intelektual dan rohani,
menghargai mukjizatnya yang dinamik dan berlapis-lapis. Apabila kita membaca ayat-ayatnya, kita mengambil bahagian dalam struktur susunan ilahi, memperdalam penghormatan dan kesyukuran kita.